9. Simpan, bagi simpan. Ya, yeah, beli. Tepuk tangan. Pih, tolong garu belakang. Baik, bos. Ah, tolong. Oh, dah. Atas ki. Atas ki. Oh, yang tu. Sedap. Cukup. Boleh, sila. 6. Kejap lagi jutawan ni. Papa! Papa, Bobby rasa Bobby dah bersedia untuk take over company kita, Papa. Papa tengok ni. Mari duduk. Papa tengok. Ha, ni lagi 10 langkah Bobby akan jadi jutawan, Papa. Tengok, Papa. Tengok, Papa. Ai, diam je. Orang kata diam tanda setuju, Papa. Company Papa bukan company kita. Nak apa bukti yang Bobby dah bersedia? Semua sekali, aset pajak gadai tuan dan upah urut saya, bos muda berhutang sebanyak RM525,015. Sebabkan Bobby anak Papa, tak mestilah Papa akan serahkan company Papa untuk Bobby take over. Yes, that's right, Papa. Tapi dengan 6 syarat. Bobby kena merantau dan belajar buat perabot di seluruh pelosok di Malaysia. Eh, this is not what I thought. This is impossible, Papa. I am so serious. Then why you so serious? Suka hatilah. Company siapa punya? Papa punya. And now, go. Dah pergi ke tempatnya dalam gambarnya. Baik, Papa. Oh, hutangnya. Ribu-ribu ya. Get out. Sampai dah. Cik, kita sampai, cik. Cik. Kita sampai, cik. Dekat mana ni? Kita dah dekat Johor ni, cik. Kilang kayu Amir di Sdn Bhd. Ha? Kita buat apa kat sini? Lah, tadi cik yang bagi saya kertas ni, kata nak belajar buat perabot dekat Johor ni. Buka pintu. Baik, cik. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Oh, saya nak jumpa dengan bos tempat ni boleh? Biasa, pas pergi macam gini, bos ada kat belakang lah tapi. Tapi kau nak buat apa, eh? Saya nak buat benda ni. Kau nak belajar buat gerobok? Susah nak belajar buat gerobok ni, tapi. Tapi apa? Aku pun berapa hari nak cakap gerobok yang ada semua ni. Assalamualaikum, Laik. Tapi-tapi.